Terima kasih uh, Dr. Azizuddin selaku pengacara majlis Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh dan selamat pagi Yang hormat uh, Prof. Datuk Dr. Yusri uh, Zainuddin Timbal, uh, Timbalan Naib Chancellor Universiti Malaysia Pahang al sultan Abdullah Yang hormat uh, sahabat saya eh, sejak dari UTM uh, Profesor Dr. Ahmad Ziyad Sulaiman selaku timbalan Naik Chancellor uh, Akademik dan Antarabangsa sahabat saya uh, Profesor Dr. Roslim Muhammad eh, timbalan Naik Chancellor Hal Ewal Pajar yeah. uh, yang saya hormati uh, Profesor Dr. Mahathir Ishaq, selaku dekan Fakulti Teknologi Kejuruteraan Mekanikal. Uh, sahabat saya, uh, Profesor Mustafi Rahman di Universiti Malaysia Pahang, Al-Sultan Abdullah. Yeah. Wakil daripada Pejabat Daerah Pekan, eh. uh, Penghulu Kuala Pahang, Wakil Rasmi Pegawai Daerah Pekan, uh, Encik Khairul Faizah yang saya raikan sahabat-sahabat uh, saya eh, pencerah-pencerah profesor dari fakulti teknologi kejuruteraan mekanikal dan automotif yang saya raikan uh, anak-anak adik-adik ya daripada pelbagai sekolah ya di sekitar pe pekan sekolah menengah shah pekan ya uh, sekolah seri pekan eh, sekolah menengah sains seri pekan sekolah shahbanda selaku sekolah angkat saya ya. uh, dan uh, sekolah uh, college vocational ya temeluh assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah uh, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana hari ini kita dipertemukan dalam majlis yang uh, begitu meriah ya uh, bagi memenuhi Uh, majlis uh, uh, yang kita sebut majlis carahan umum profesor. Uh, majlis ini uh, menurut saya bukanlah uh, merupakan satu majlis untuk meraihkan uh, profesor. Ya. Tetapi untuk uh, sebenarnya menyampaikan uh, hasil ataupun uh, perjalanan kerja ya, seorang profesor dan ini bukanlah merupakan uh, penutup eh, kepada aktiviti uh, seorang profesor. Saya melihat uh, proses ini merupakan proses permulaan ya eh, bagi saya dalam uh, melalui eh, uh, kerjaya sebagai seorang profesor. InsyaAllah saya akan uh, kongsikan pengalaman saya selama lebih 20 tahun eh, di Universiti Malaysia Pahang. Uh, dengan uh, tajuk syarahan umum yang uh, lebih ringan eh, untuk dihadam, mungkin tengah hari ini kita jadi mengantuk eh. Uh, berbanding uh, tajuk yang disampaikan oleh Prof Mustafizu tadi, uh, tajuk saya lebih ringan kerana kita semua uh, merasai mengalami me mengalaminya, kita menggunakan eh, uh, kenderaan yang kita sebut otomotif. Uh, dan topik yang saya akan bawa adalah uh, yang berkait dengan uh, punca kuasa ataupun apakah kuasa yang menggerakkan uh, sesebuah kenderaan. Okay, next. Seperti yang saya sebut tadi, uh, perjalanan ini adalah satu perjalanan uh, menuntut ilmu. Yeah. Kalau saya boleh kutip uh, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mencari ilmu adalah fardu eh, ke atas setiap muslim. Jadi kita sebagai uh, seorang Muslim tidak terlepas eh, daripada menuntut ilmu. Hadis ini dari riwayat Ibn Majah. Next, malah uh, banyak sekali sebenarnya eh, kalau kita kutip dari Al Quran eh, banyak menyebut tentang kepentingan eh, kita menuntut ilmu. Jadi daripada sekolah sampai universiti keluar universiti eh, sebagai pesara kami masih meneruskan eh, proses menuntut ilmu. Penyelidikan yang dibuat itu sebenarnya adalah satu proses untuk kita menambahkan lagi ilmu yang ada di dada. Ya. Okay, next. Uh, dengan harapan, ya, dunia ini yang kita duduki, ilmu yang kita cari, ya, berjalanlah ke serata dunia untuk menimba ilmu Moga-moga eh, dengan ilmu yang kita ada ini Lebih menjadikan kita insan yang lebih uh, Berguna eh, kepada agama, uh, bangsa dan negara Next Walaupun sebenarnya ilmu yang ada itu cukup luas eh. Kalaupun kita kata profesor ni Kalau saya masih ingat uh, Profesor uh, Kamaru Hawari eh, sebut Profesor ni dia sebenarnya tahu jadi setahu saya profesor yang seber tahun ni profesor gila-gila. Kan? -gila. Dulu kita zaman-zaman zaman saya sekolah kita baca majalah gila-gila. Ada profesor dalam tu. nama dia profesor gila-gila. Profesor ni saja yang tahu semua eh. Sebab ilmu yang Tuhan berikan kepada kita terlalu luas, ya. Jadi lebih dalam ilmu yang kita terokai, lebih banyak soalan yang kita ajukan. Sebenarnya kita menjadi semakin kecil, semakin tidak tahu. Eh? Lebih banyak kita belajar, lebih banyak kita menjelidiki. Sebenarnya kita menjadi lebih tak tahu. Sebenarnya eh? kita akan realise perkara itu ya. Dan kalau kita lihat uh, siapalah kita orang yang kalau kita rasa kita orang yang paling banyak ilmu. Jadi dunia itu hanyalah sebutir pasir ya? di dalam. Uh, satu ruang Universe yang begitu besar. Okey, daripada kita keluar daripada topik next, kita kembali kepada topik asal, yeah, iaitu uh, punca kuasa otomotif dan bagaimana uh, teknologi ataupun uh, perubahan yeah, teknologi yang berlaku ke atas industri otomotif di dunia hari ini. Kalau kita reverse eh masa uh, sekitar 4000 tahun sebelum Masihi ya pakar arkeologi telah menjumpai beberapa roda ya untuk membantu pergerakan barang ataupun beban yang berat okey next yang pada ketika itu digunakan untuk memindahkan barang-barang ya, berat seperti batu dan uh, kayu eh. kemudian ia digunakan untuk Uh, menarik Fir'aun sendiri eh? uh, Digunakan untuk Kegunaan Perperangan eh, ketika itu Next Maka berlakulah uh, evolusi eh, Ke atas Kenderaan untuk memindahkan Barang ataupun memindahkan Manusia Dan dari situ wujud idea untuk Menggunakan Haiwan ya, seperti kuda, keldai eh, Lembu Sebagai kuasa untuk menarik kenderaan tersebut Next, Dan ini adalah kenderaan pertama Yang kita boleh katakan kenderaan pertama yang menggunakan enjin steam ya. Pada abad ke-18 uh, Sudah mula menggunakan uh, enjin steam untuk memindahkan barang yang berat ya. Dan uh, kenderaan ini yang kita lihat pada skrin uh, Digunakan untuk memindahkan cannon ya, Ataupun meriam yang begitu uh, berat ya yeah, oleh uh, tentera uh, France ya yeah, Perancis. next bermula daripada situ maka uh, timbul idea untuk menjadikan kenderaan ini boleh digunakan untuk orang-orang ramai ya yeah, orang-orang ramai jadi bermula pada tahun sekitar abad ke-19 itu wujud eh, kenderaan yang menggunakan engine steam. Okay, next. Ya, yeah, next. Okay, next. Okay. Jadi engine steam ni uh, <coughs> hari ini kita tak tak jumpa pun satu kenderaan pun yang menggunakan engine steam. Yeah. Kenapa engine ini uh, tidak lagi digunakan? Eh, jawapannya kerana enjin steam uh, mempunyai thermal efficiency ataupun kecekapan terma yang rendah eh sekitar 5 hingga 10%. Maksud dia apa? Maksud dia kalau kita nak gerakkan kereta yang menggunakan enjin steam dari uh, Pekan ke Kuantan, kita perlu eh uh, sekitar 200 kg kayu contohnya untuk kita bakar menghasilkan steam. Ataupun kalau kita gunakan minyak contohnya kita perlu menggunakan lebih banyak minyak. Ya, kali lebih banyak minyak petrol berbanding enjin yang kita ada hari ini. Jadi itu menyebabkan enjin petrol, sorry, enjin steam ini tidak digunakan untuk kenderaan lagi setelah ya enjin pembakaran dalam seperti enjin two stroke, enjin four stroke yang kita kenal hari ini uh, dihasilkan ya oleh mereka-mereka uh, ataupun uh, saintis eh pada ketika itu dan uh, begitu ramailah kalau saya nak sebut nama-nama yang terlibat di dalam proses pembangunan enjin ini seperti yang saya uh, letakkan pada skrin iaitu Jean Lenoir daripada Perancis dan Otto uh, daripada uh, Belgium dan ramai lagi <tosian> ya yeah? saintis-saintis dunia khususnya di Eropah ya yeah, pada ketika itu dan satu revolusi besar yang berlaku pada tahun 1890 iaitu enjin diesel dihasilkan dengan kecekapan terma yang sangat tinggi yang dilihat pada ketika itu iaitu sekitar 26.2%. Dan peratusan ini merupakan satu kejutan kepada dunia ketika itu kerana dengan adanya enjin seperti ini maka jumlah tenaga yang perlu digunakan adalah sangat minimum next uh, setelah uh, penemuan enjin-enjin yang uh, baik ini maka berlaku perlumbaan ataupun uh, eksplorasi yang berterusan ke atas bahan bakar yang akan digunakan. Kita tahu eh daripada dulu memang uh, kayu dan juga arang batu digunakan ya untuk memanaskan ruang contohnya ya di Eropah yang mempunyai empat musim ya. Mereka begitu terdesak untuk mendapatkan tenaga-tenaga dan bahan-bahan uh, ini seperti petrol dan diesel ketika itu digunakan untuk membangunkan enjin uh, pembakaran dalam ya. Tetapi sebenarnya uh, banyak bahan bakar lain ya seperti hidrogen, bioalkohol, biodiesel juga digunakan sejak dari dulu ya sebenarnya. Next Okey, kita kembali kepada vehicle ataupun kenderaan ini berlaku revolusi ya. Eh uh, dari segi de desain, rekabentuk ya, perubahannya begitu ketara ya? dengan uh, advancement eh ataupun uh, kemajuan yang dibuat untuk uh, menjadikan kenderaan itu lebih selamat, lebih murah dan seterusnya boleh dimiliki oleh semua orang, ya. Jadi kita lihat hari ini ya, Reka bentuk terkini Kenderaan begitu berbeza Dengan kenderaan yang lama-lama dulu ya. Next uh, Kita pergi lebih detail sikit ya, Iaitu statistik ya, Kenderaan di dunia pada hari ini Sama ada kita sedar atau tidak Populasi dunia ya, sebanyak 8 bilion Jumlah kenderaan di dunia adalah 1.4 bilion Kalau di Malaysia kita ada 33 juta penduduk Kenderaan berdaftar dengan JPJ hari ini adalah 36 juta Maknanya di Malaysia ni kita mempunyai kenderaan lebih daripada jumlah rakyat dia Maksudnya baby pun naik kereta agaknya <laughs> Baby pun ada kereta sendiri Jadi bilangan kenderaan berdaftar ini melebihi Dan sudah pasti kenderaan ini adalah dikuasakan oleh enjin dan menggunakan bahan bakar seperti petrol atau diesel dan hari ini kita lihat fasa perubahan terhadap minat pengguna yang banyak memilih untuk membeli kereta elektrik dan kita ketahui hari ini jumlah kenderaan kereta elektrik di dunia adalah 10.6 juta di Malaysia masih kecil kita masih kecil sekitar 10000 jumlah kenderaan elektrik di Malaysia dan nisbah ini sebenarnya sangat kecil eh malah lebih rendah daripada 1% eh kenderaan di di dunia walau bagaimanapun kita harus faham bahawa minat terhadap kenderaan elektrik ini begitu begitu drastik ya ramai pengguna sudah mula menggunakan uh, kereta elektrik atas satu sebab yang paling utama iaitu uh, kereta elektrik tidak menggunakan bahan bakar jadi dia environment friendly lah kita kata tapi yang lebih utama mungkin harga kan kos untuk mengoperasikan kenderaan ini hari ini kita lihat kenderaan elektrik menjadi begitu murah ya yeah. Kalau satu masa dulu ketika kenderaan elektrik dicipta ataupun direka bentuk harganya melebihi tujuh kali ganda daripada kenderaan yang menggunakan enjin. Tapi hari ini harga kereta elektrik dengan kereta enjin ini dah hampir sama. Eh? Next. Uh, namun begitu, eh? kita harus ingat untuk kita mengubah eh, semua enjin yang ada di dunia tadi kalau kita nak ubah dia menjadi enjin ataupun menggunakan elektrik agak-agak cukup tak elektrik energi yang kita ada untuk charge semua kenderaan tadi boleh reverse tak? satu slide lihat eh kita ada 1.44 bilion kenderaan di dunia bayangkan kalau kita shift eh, daripada enjin Petrol dan diesel ini menggunakan bateri. Boleh tak kita charge pada satu hari yang sama? Tak boleh. Eh, semua kita black out. Rumah tak ada elektrik, kilang tutup. Eh, universiti kena tutup. Tak ada elektrik. Jadi tidak tidak mudah eh untuk kita buat perubahan secara drastik. Next. Malah daripada awal pena penciptaan uh, enjin uh, diesel eh, untuk makluman semua ramai yang yang kalau dalam kelas uh, pelajar selalu tanya saya boleh ke kita gunakan minyak masak untuk enjin jawapan dia jawapan dia memang sangat boleh sebab Rudolf diesel yang membangunkan enjin ini juga menguji uh, minyak kacang tanah pada ketika itu eh kerana tujuan asal beliau mencipta enjin ini adalah untuk menjadi Uh, satu enjin alternatif ya, kepada enjin petrol dan uh, kita semua tahu di Jerman tidak ada petrol, tidak ada petrochemical, uh, tidak ada sumber istilah dia. Jadi beliau mengetengahkan idea untuk menggunakan minyak minyak masak. Ya. Dan di Jerman minyak masak yang digunakan adalah uh, minyak uh, sunflower, ya, pinat pinat dan Sebagainya, next. Jadi uh, kalau kita rasa tak confident, boleh ke engine ini kita letak minyak minyak masak. <coughs> Sebenarnya kita boleh ubah sedikit eh, uh, sifat ataupun uh, property minyak ini eh, yang kita panggil hari ini biodiesel. Eh, saya rasa uh, semua uh, pernah dengar perkataan biodiesel. Eh bahan ini menggunakan sebenarnya asas daripada minyak masak. Ya, untuk menghasilkan biodiesel dan minyak ini digunakan oleh banyak kenderaan. Ya, bukan sahaja kereta, marah lori, kereta api even kapal terbang ya. Kapal terbang juga <coughs> diuji menggunakan biofuel ya. Tetapi tetapi dalam kategori alkohol ya, bukan biodiesel. Next dan di Malaysia kita sebenarnya mempunyai nikmat yang sangat besar. Kita pengeluar petroleum. Dan kita juga mempunyai potensi yang besar untuk menghasilkan minyak biodiesel dunia. Ya. Next. Uh, advantage yang paling besar uh, biodiesel daripada palm oil ini adalah harga. Harga minyak masak dari palm oil sebenarnya empat kali lebih rendah berbanding minyak masak lain, dan ini memberi kelebihan yang sangat besar kalau berbanding crude oil. Malah palm oil adalah sangat rendah harganya. Next, dan tada pertanian dunia kalau kita lihat secara halus untuk penanaman sumber minyak. Yang kebanyakannya digunakan untuk membuat minyak masak Soya adalah Tanah yang paling banyak digunakan Untuk menanam soya Kalau di Malaysia ni kita lihat Ladang-ladang kelapa sawit banyak Tapi sebenarnya kita hanya menggunakan 5% sahaja Daripada jumlah tanah yang digunakan untuk menanam Fitstok yang lain Seperti soya, sunflower, uh, kacang tanah dan sebagainya. Jadi uh, sebenarnya tidak ada uh, timbul ya isu uh, kita ini menebang banyak pokok hutan ya, untuk menanam kelapa sawit ya, kerana sebenarnya palm oil ini menghasilkan minyak yang sangat sangat bagit, bagus, sangat baik dan kalau kita istilah dia musnahkan semua kelapa sawit kita agak-agak uh, penggunaan minyak dunia ni cukup tak sebenarnya tak cukup ya sebab minyak palm oil uh, sebenarnya menyumbang lebih 70% kepada jumlah minyak dunia eh ya? boleh bayang eh ya? uh, tanah yang kita gunakan sedikit saja tetapi minyak yang kita produce adalah 70% daripada jumlah keseluruhan minyak dunia ya? jadi sumbangan ini sangat besar sebenarnya ya eh, walaupun Eropah sering kali mengutarakan idea untuk ban minyak kita eh kerana di di apa ya eh? dikatakan minyak ini uh, mencemarkan alam sekitar merosakkan uh, bukit-bukau tapi sebenarnya fakta itu adalah fakta yang cemburu eh? kerana minyak yang dihasilkan daripada palm oil ini sangat bagus dan data ini kalau kita lihat, ya, Malaysia berada pada kedudukan yang sangat baik, di mana jumlah hutan di Malaysia masih terkawal dan berada dalam uh, golongan, golongan tiga yang teratas, eh, Sweden, Brazil dan Malaysia. Jadi tidak ada, uh, tidak timbul eh, isu tanah-tanah hutan di Malaysia ini kita tebang semua untuk tanam kelapa sawit. Eh, itu adalah tomahan saja. Dan di Malaysia kita mempunyai lebih 400 a uh, mills eh kilang-kilang untuk menghasilkan minyak minyak masak eh Okey next uh, dan di di seluruh dunia eh sebenarnya Malaysia tidak berada dalam senarai 10 uh, yang teratas pun eh dalam dalam penghasilan minyak biodiesel Walaupun kita dan Indonesia adalah negara yang paling banyak mempunyai minyak kelapa sawit, eh, tetapi Malaysia mengkhatakan eh, pengeluaran minyak biodiesel daripada kelapa sawit bagi mengurangkan jurang eh, supaya tidak berlaku uh, competition menghasilkan minyak uh, minyak untuk kenderaan ini daripada bahan makanan. Tetapi di US dan di Brazil mereka menggunakan Jagung dan juga tebu, eh, untuk menghasilkan biofuel. Bahan ini diubah menjadi alkohol dan akhirnya digunakan untuk enjin petrol. Yeah. Jadi kalau kita pergi ke stesen stesen minyak di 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 US, kita akan lihat pump station itu ada jual minyak etanol. Eh. Dan itu semua adalah hasil daripada extraction ataupun uh, Fermentation, ya, eh, fermentation proses pada jagung dan juga tebu. Next, dan kalau kita lihat sebenarnya terdapat banyak sumber makanan yang kita boleh ubah dia menjadi bahan bakar. Eh, kita boleh ubah dia jadi biofuel dan juga biodiesel. Antaranya seperti yang ditunjukkan, ya, yeah, kacang tanah, gajus, yeah, hazelnut, brazil nut. Kita boleh ubah semua minyak dari sumber makanan ini menjadi biodiesel. Memang malang sekali lah, kan? Tapi itu yang berlaku sebenarnya. Ya, banyak kilang-kilang di India, di Indonesia, di US dan Brazil, ya, mereka menggunakan bahan-bahan makanan ini untuk membuat biodiesel. Tetapi ada banyak juga bahan yang kita tak makan tapi kita boleh buat biodiesel. Seperti uh, inilah eh, minyak ikan, lemak lemak haiwan. Eh, apa sahaja lemak haiwan yang kita ada, kita boleh ubah dia menjadi biodiesel. Dan ini antara antara lain bahan-bahan eh, yang tidak dimakan tetapi juga kita boleh menghasilkan biodiesel. Eh, seperti jatropak, <coughs> biji kalau di Malaysia ni kita ada banyak sebenarnya Sumber-sumber hutan eh, Yang kita boleh ubah Minyak dia menjadi Minyak biodiesel Termasuklah biji getah eh, Biji getah kalau kita kumpul Kita rebus dia Dapatkan minyak dia Kemudian kita buat satu proses ringkas Iaitu disebut tran tran esterification process yeah. Tran esterification process ni sangat mudah kalau cikgu-cikgu nak buat eksperimen di sekolah boleh jemput saya. <laughs> Jadi proses menghasilkan biodiesel ni mudah aja sebenarnya. Eh hanya menggunakan a metanol ya dicampurkan pada suhu yang rendah sekitar 80 ke 90 darjah Celsius kita panaskan kita akan dapat dua layer. Dua layer liquid. Eh yang di atas itu kita sebut biodiesel. Atau dalam bahasa saintifik dia adalah metil ester. Eh. Kemudian bahan ini kalau kita ekstrak, kita boleh gunakan pada enjin tanpa kesan apa-apa. Maknanya enjin beroperasi seperti biasa. Ya. Boleh tak kalau kita letak minyak masak terus ke enjin? Boleh. Tak ada masalah eh, sebenarnya. Uh, enjin masih hidup tetapi pada jangka masa yang panjang dia akan ada masalah. Tapi kalau kita convert dia jadi biodiesel, Eh sebelum kita letak dalam tangki minyak kita boleh kita boleh menghidupkan enjin tanpa ada masalah walaupun dalam jangka masa yang panjang. Dan hari ini kita lihat banyak aktiviti mengumpul minyak masak. Kalau kita perasan eh kumpul minyak masak di restoran-restoran malah di rumah-rumah. Minyak masak yang terpakai ini kita boleh convert dia jadi biodiesel sebenarnya. jadi kos dia pun rendah. Kita ubah bahan yang tidak kita makan menjadi bahan yang masih berguna untuk kita gunakan pada enjin. Okay, next. Okay. Kalau di Malaysia kita ada jerami padi kan? Kalau di Eropah mereka ada jerami gandum yang banyak mereka guna convert untuk menjadi biofuel. Dan ada satu uh, uji kaji yang sangat uh, aktif ya dijalankan di seluruh dunia untuk menghasilkan biodiesel daripada alga lumut eh ya, lumut. Sama ada lumut ini rumpai dari laut ataupun lumut di tasik. Ya. Kerana alga juga mempunyai Uh, bahan yang kita boleh extract untuk kita hasilkan metil ester. Ya, yeah, next. Okey, persoalannya kita ada 1.4 bilion kenderaan ya yeah, di dunia. Banyak, ya. Yeah. Persoalannya, bolehkah kita satu masa nanti, ya yeah, 10 tahun lagi, 20 tahun lagi 1.4 bilion vehicle ini adalah kenderaan elektrik boleh tak? Okey, mari kita lihat ya. Kalau kita lihat Enjin petrol Enjin diesel Kita tahu dia gunakan enjin Dan digunakan bahan bakar petrol Ataupun diesel Tapi kalau electric vehicle Dia tak ada enjin ya, Tak ada piston Tak ada turbocharger kan? Tak ada intercooler yang ada cuma elektrik motor mungkin uh, gearbox yang very minimum eh, sangat sedikit sangat kecil saiznya eh, gearbox untuk uh, EV ini. <coughs> dan juga bateri bateri adalah bukan comparable dengan minyak eh uh, minyak petrol dan diesel adalah sumber tenaga bateri bukan sumber tenaga bateri adalah satu carrier pembawa dia macam tangki kan macam tangki minyak sebenarnya bateri ini hanyalah menyimpan tenaga elektrik tetapi bateri itu sendiri bukan tenaga ya dia hanya menyimpan jadi tenaga itu masih perlu dihasilkan di luar daripada kenderaan ini jadi kita semua faham bahawa semua tenaga utama untuk menghasilkan elektrik di dunia adalah arang batu gas asli dan masih menggunakan bahan-bahan petrokimia kan pada hari ini sekitar 20% daripada jumlah tenaga yang kita hasilkan adalah renewable seperti solar hidro dan juga angin maksudnya kalau kita kalau kita gunakan electric vehicle hari ini 1.4 bilion Bukan bermakna minyak tidak perlu lagi dijual di jalan raya. Betul, minyak tak dijual lagi di jalan raya sebab tak ada orang nak beli, tapi minyak tu masih digunakan untuk menjana elektrik. Itu maksud dia. Eh. Maknanya kita tidak mengurangkan penggunaan minyak petrol itu. Kita hanya memindahkan eh instead of kita bakar dalam kereta, bukan bakar kereta eh, bakar dalam enjin kereta, kita bakar di electric generator station. Jadi uh, kalau kita shift kepada kenderaan elektrik bermakna kita harus fikirkan sedalam-dalamnya bagaimanakah tenaga yang kita uh, ataupun sumber tenaga yang kita gunakan untuk menghasilkan tenaga elektrik ini. Kita tidak boleh lagi bergantung kepada petrokimia. Eh okay. kalau di Malaysia berapa peratus uh, renewable energy kita gunakan? Siapa yang tahu? Ada yang tahu? Ah. Nampak macam ada yang nak angkat tangan tu. Eh. Di Malaysia kita cuma produce 6% sahaja eh, renewable energy daripada sumber hidro. Eh. Kalau solar, di UMP kita menghasilkan lebih 4MW eh, solar power daripada tenaga solar tetapi masih tidak cukup untuk menampung tenaga yang kita gunakan sendiri di di UMP. Jadi kebergantungan kepada petrochemical ini sangat tinggi ya. Eh. Dan uh, inilah yang harus kita uh, teroka eh di masa hadapan. Next. Dan uh, kita semua faham bahawa tenaga ini bukan hanya kita gunakan untuk pengangkutan eh tetapi sumber tenaga di dunia banyak digunakan lebih separuh adalah pada pemanasan dan penyejukan contohnya untuk menyejukkan bilik inilah ya menggunakan uh, uh, aircon kita menyejukkan bilik ini dan itu sebenarnya mengambil 51% 1% eh, daripada jumlah tenaga yang kita hasilkan ya dan uh, untuk penggunaan uh, kenderaan eh, ataupun transport pengangkutan sebenarnya jumlahnya begitu besar juga 32% dengan jumlah renewable energy hanyalah 34%. Masih kecil. Jadi kalau semua kenderaan ini menggunakan electric vehicle maka kita perlu tingkatkan jumlah tenaga yang kita perlu hasilkan pada uh, sektor kuasa ataupun power eh, instead of 17% kalau kalau transport tu kita masukkan tak guna petrol dan diesel petrol dan diesel tu masih kita akan guna untuk generate electric power faham kan ha, maknanya percentage berbeza tetapi natijahnya itulah saya kata tadi sifat kita sebagai manusia <coughs> hukum termodinamik disebut tenaga tidak boleh dicipta dan dimusnahkan Eh betapa kerdilnya kita. Rasa hebat dah buat research. Tapi sebenarnya satu unit tenaga pun kita tak boleh cipta sebenarnya. Kita hanya diizinkan oleh Allah untuk mengubah. Kita boleh mengubah eh bentuk tenaga daripada tenaga kimia menjadi tenaga elektrik, daripada tenaga kimia menjadi tenaga kinetik pada kenderaan. Betul kan? jadi kita tidak berupaya untuk menciptakan walau satu watt tenaga sebenarnya next okey jadi kenderaan elektrik ramai yang mungkin anak-anak di sini berminat eh dengan kereta elektrik apa dia kereta elektrik simple saja keretanya masih sama kita kita buang enjin dia kita buang tangki dia Kemudian kita kita replace dengan uh, motor dan juga elektrik motor dan juga bateri. Eh, bateri pack yang sangat besar. Next. Okey, jadi enjin dan juga motor elektrik ini bukan baru eh. Sebenarnya sudah dari tahun 1920 Perlumbaan untuk menghasilkan kenderaan elektrik ini sudah bermula. Eh, malah jauh lebih awal daripada itu. Ini kereta kereta, <coughs> kereta Ford ya. Eh, merupakan kereta yang membuat revolusi besar ya, eh, untuk merendahkan harga. Dan di sebelah kanan tu Detroit, Detro Electric adalah Kenderaan elektrik yang digunakan oleh isteri kepada Henry Ford ni sebenarnya This is the the exact model eh, Yang saya ambil daripada website uh, Uh, Henry Ford eh. Suami dia buat kereta enjin. Tapi isteri dia suka naik kereta elektrik. Kenapa? Kerana kereta elektrik ni zaman dulu dia start pakai switch button macam kita hari ni. Kan? Tapi enjin petrol masa tu kena cranking pakai tangan. Boleh faham eh? Jadi orang perempuan memang tak sukalah kereta enjin. Uh, zaman dulu eh. Tapi kalau kita lihat, cuba lihat harga dia. Sebelum tadi ya. Eh. Lihat harga dia. Ya. Kereta Ford tadi harganya 290 USD. Tapi kereta elektrik ni harga dia 3700 USD. Kenapa harga dia mahal? Sebab baterinya mahal. eh, ya, zaman dulu masih gunakan lead acid, tak ada lagi lithium ion. Ya. jadi harga bateri itu mahal kereta itu pun harga mahal. Menyebabkan dia tak boleh bersaing dengan kereta yang menggunakan enjin. Ya. Lalu perlumbaan menghasilkan kereta elektrik ini terkubur ketika itu. Namun hari ini setelah harga minyak yang fluctuate ya. Jadi orang ramai mula mencari alternatif baru ya. Seperti kereta elektrik ini. Next jadi kalau kita sebut kenderaan elektrik dia tidak terhad kepada kereta saja eh. marah lori kereta api even kapal sendiri pun sudah tersedia eh, menggunakan tenaga elektrik next jadi bagaimana ia beroperasi seperti yang saya sebut tadilah eh. next ada satu lagi uh, cabang baru eh kita boleh sebutkan Uh, sel bahan api ataupun fuel cell Bila kita sebut eh uh, kenderaan yang menggunakan fuel cell ni ramai orang confuse kereta ni dia pakai oksigen <laughs> ya yeah. jap sorry kereta ini pakai gas hidrogen dia bawa hidrogen dalam dia sebagai bahan bakar dia tapi hidrogen ini tidak dibakar hidrogen ini di dialirkan melalui kita sebut fuel cell ya sel tenaga dan kombinasi hidrogen dengan udara di dalam sel tenaga ini bukan melalui proses pembakaran ya tetapi proses uh, tindak balas kimia ya masih berlaku tindak balas kimia antara hidrogen dan oksigen di dalam udara yang akan menghasilkan cas elektron ya dan cas elektron ini kita collect kita simpan dia pada bateri. Jadi sel bahan api ni kenderaan yang menggunakan sel bahan api seperti Toyota Mirai ni dah ada dah eh on the road. Dia menggunakan hidrogen tapi tak ada engine. Dia confuse sikit. Dia adalah EV. Eh tapi <gay> EV menggunakan hidrogen. Biasa kalau kita faham EV kita charge kat rumah kan. Tapi yang ni EV dia tak charge elektrik di rumah dia guna hidrogen tetapi hidrogen itu melalui proses tindak balas kimia untuk menghasilkan tenaga elektrik next nah ini adalah gambaran ringkaslah skematik uh, show ataupun uh, cut view ya eh, untuk BMW iX5 hidrogen eh, menggunakan gas hidrogen untuk Uh, menggerakkan kenderaan ini. <tuh> Jadi soalan yang yang seterusnya adalah macam mana pula nak hasilkan hidrogen? Kan? Hidrogen ni seperti yang kita tahu merupakan elemen yang paling besar yang kita ada di dunia. Ya. Air laut adalah H2O. Kita boleh buat proses hidrolisis ya untuk menghasilkan <coughs> tenaga elektrik. Okey, next. Dan nah, sejarah kereta elektrik ni bukan baru eh. Ramai yang fikir kereta elektrik ni baru-baru kita buat. Sebenarnya tak. Dari tahun 1830 sudah ada eksperimen yang dah dibuat eh oleh profesor eh uh, beliau adalah Sibrandus Strating eh menggunakan bateri <coughs> bateri galvanis <yeah, coughs> ya. untuk menggerakkan satu model kereta elektrik yang kecil. Next. Kemudian revolusi berlaku pada 1881 ya apabila lead acid battery dihasilkan. Next. Bermula dari situ ramai eh saintis mengetegahkan idea untuk menghasilkan kereta elektrik. Next. Lihat eh kereta ini nampak cantik dan masih preserve hari ini Kereta ini dicipta pada tahun 1888 masih boleh digunakan dengan desain yang sangat klasik. Yeah. Next, uh, tapi uh, apa ya perjuangan untuk mengetengahkan idea siapa yang lebih baik ini telah berlangsung sekian lama yeah, daripada abad ke 18, 19 dan akhirnya elektrik vehikel terkubur kemudian barulah hari ini kita lihat ya, setelah penemuan bateri lithium ion maka barulah electric vehicle ni menjadi semakin popular. Eh, kerana apa? Kerana lithium ion itu adalah Okey, next. <coughs> lithium ion adalah bateri yang sangat uh, powerful. Eh, boleh menyimpan tenaga yang banyak dengan saiz yang kecil Namun masalah dia masih ada iaitu berat. Ya, berat dan mudah terbakar. Okey, next. Jadi hari ini rata-rata kalau kita tanya pengguna kenderaan elektrik, kenapa beli EV? Mungkin dia adalah orang yang environment friendly, ya. <tuh> Tapi kita semua tahu harga minyak juga menjadi faktor utama. Inisiatif kerajaan tidak mengenakan cukai tapi kereta EV ni sangat selesa sebenarnya Dia senyap Sebab enjin bising Elektrik motor ni senyap Macam kipas kat rumah lah Tak bunyi pun kan? Dan yang lebih penting adalah Elektrik motor ni dia tidak Menghasilkan getaran yang besar Pada kenderaan Dan pasti sekali Suasana eh? Sebab uh, Style istilah dia Kan kalau pakai kereta EV kita anggap hebat. Nah, itu juga menja menjadi Maaf ya. Dan uh, kita tahu eh harga minyak dunia berbeza. Ya. Eh. Ini menyebabkan uh, uh, EV ini menjadi pilihan eh kepada pengguna next dan malaysia alhamdulillah sebagai negara pengeluar minyak dunia maka harga minyak kita masih murah ya dan simpanan minyak kita juga baik ya walaupun kita sedar bahawa seluruh dunia mengalami masalah harga minyak ni ya dan kita lihat banyak masalah berlaku pada pada negara-negara yang mengeluarkan minyak ya berlaku ketegangan politik eh. Okay. boleh reverse uh, satu slide? Uh, bukan next. Next. Okey, yang ini eh. <tuh> nah, ini adalah satu topik yang besar untuk kita discuss sebenarnya. Uh, jenis sumber untuk menghasilkan tenaga elektrik. Eh, seperti yang saya sebut sebelum ini, 60% tenaga elektrik dunia hari ini dihasilkan oleh fossil fuel. Ya. Eh? Jadi kalau kita Tingkatkan jumlah penggunaan kereta elektrik maka kita harus fikirkan uh, untuk mengubah uh, tenaga elektrik ini dari fosil menjadi renewable energy. Okay, next. Okay, dan hari ini uh, kita tahu bahawa China dan United States merupakan pengguna tenaga terbesar dunia dan China begitu agresif ya, dalam mengembangkan uh, kereta elektrik. Di China mereka mempunyai lebih 500 pengeluar eh 500. Kalau di Malaysia kita ada Proton dan Perodua untuk hasilkan kenderaan. Di China ada 500 syarikat yang menghasilkan kereta elektrik saja. Yang kereta enjin tu lain. Yang kereta elektrik saja ada lebih 500. Bayangkan eh. Jadi tidak mustahil lah kalau kita lihat jumlah kenderaan dunia meningkat. Cina bukan sahaja pengeluar kereta elektrik tetapi juga pengeluar bateri elektrik. Next. Eh, ini adalah share eh, pengeluar bateri elektrik eh, vehicle di dunia. Kalau kita lihat, company ini mungkin kita tak tahu pun, eh, CATL dengan BYD merupakan pengeluar yang paling besar menghasilkan eh, bateri untuk EV ya. Eh okay next nah inilah bateri untuk EV eh kalau kita buka dia <coughs> sesiapa yang berminat boleh datang ke makmal kita eh, kita ada <coughs> bateri yang kita istilah dia barai kan ya eh. dan kita buat uh, banyak eksperimen untuk enjin ini dari sudut safety dan juga prestasi next next <coughs> okey eh uh, Bercakap tentang bateri ini, semua tahu bahawa bateri EV ni mahal eh. Kalau kereta Tesla model Y berapa harga dia? Sekitar 200,000 eh. 80,000 tu harga bateri saja. Eh, kalau bateri dia dead, kita kena replace bateri EV itu harga dia 80,000. Eh dan bateri lithium ion ni dia boleh digunakan sehingga 8 tahun. Maknanya kalau kita pakai kereta, sebelum 8 tahun, jual lah. <laughs> Sebab kalau kita pakai, kita kena replace bateri EV ini, dan harga dia bukan murah lah. <coughs> okay, next. Next. <laughs> dan kita lihat hari ini, uh, EV menjadi pilihan. Kerana apa? Kerana bateri ini. Eh? Kerana bateri ini menjadi uh, makin murah, makin murah, makin murah ya uh, sehinggakan harga kereta untuk EV itu istilah dia sama harga ya dengan kereta yang menggunakan enjin next next okey namun cabaran ya apakah masalah dan cabaran untuk kita mengorak langkah ya mengubah kenderaan yang menggunakan enjin kepada EV. Jadi isu utama dia adalah bagaimana kita menghasilkan bateri EV ini. Jadi bahan utama dia adalah lithium, nikel, next, kobalt, manganis. Dan cuba lihat uh, mining site ini, ya. Yeah. Dan kita hanya melakukan sokol kemusnahan ini untuk mendapatkan bahan-bahan ini di bumi yang kita cintai ini ya untuk menghasilkan hanya kurang dari 1% kenderaan bayangkan kalau kita nak hasilkan 1.4 bilion vehicle yang menggunakan bateri maka berapa banyak mining site yang kita kena buka boleh bayang eh? So itu adalah satu challenge Dan mungkin challenge itulah Jack Ma sampai pergi marih eh? Untuk dapatkan sumber Mungkin kita boleh dapatkan sumber baru di dunia lain eh? Di planet lain Supaya kita boleh bawa ke, ke bumi lah Next Dan uh, kita tidak boleh lari dari perubahan dunia Ya yeah? Kewujudan kereta autonomus seperti dalam gambar ni adalah working vehicle ya, yang uh, diuji di US, uh, malah di China. Kalau kita tahu Wuhan, eh, Wuhan City, famous lah kan, sebab tempat asal COVID. Kan. Wuhan City adalah bandar utama di China digerakkan oleh autonomous vehicle. Ya, kalau kita pergi Wuhan hari ini, semua teksi di sana menggunakan autonomous vehicle. Maknanya kereta ni memang sahlah elektrik. Ya, tapi tidak menggunakan driver. ya. Tapi <coughs> desain dia nampak buruk lah. Kan? Ya. Sebab banyak sangat sensor. LiDAR, radar, kamera ya, untuk autonomous vehicle dan di China ada 19 bandar eh, diluluskan oleh kerajaan China menggunakan uh, autonomous vehicle. Kalau di Malaysia kita ada beberapa projek sebenarnya di Putrajaya <coughs> mereka menggerakkan bas ya menggunakan autonomous system. Maknanya bas yang tidak mempunyai driver lah. Kan? <coughs> dan klasifikasi autonomous ni berbeza ya. Eh. Uh, Malah kereta Tesla sendiri pun bukan full autonomous eh. Dia hanya sampai level 2 saja. oleh itu teknologi ini akan terus berkembang. Eh di masa hadapan mungkin eh kenderaan ini akan terbang. Kan, bukan hanya bergerak di jalan raya tapi juga boleh terbang. Sama ada kita bersedia atau tidak, dunia akan terus berubah. Okay, next. Oleh itu saya akhiri ya eh, ucapan saya pada hari ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.